بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين amma ba'du muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 11 Zulqadah 44 315 2023 kita teruskan bicara kita dalam kitab ahadisu ad dajjal nama kita ni ahadisu ad dajjal fi sunnatin nabawiyah hadis-hadis yang menceritakan tentang dajjal dalam sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Nah, kalau nak cari hak tak sahih banyak lagi. Tapi tuan syekh kita ni Dr. Abdul Muhsin imam di masjid nabi sekarang dia kata dia kumpul cerita-cerita dajjal ni daripada hadis-hadis nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita baca ni supaya para jemaah tahu kena dajjal Tahu dia punya konspirasi dia macam mana Penipuan yang dibuat oleh Dajjal tu agak berat Bila kita kenal insyaAllah Mudah-mudahan kita dapat keselamatan Daripada diganggu ataupun difitnahkan oleh Dajjal Kecuali gangguan daripada Dajjal Jilah Ataupun anak-anak cucu Dajjal yang kecil-kecil Yang banyak kacau orang ini Itu masih lagi terganggu kita jadi Alhamdulillah dalam buku yang saya usahakan terjemahan ini Ada ada cerita Dajjal yang berkait dengan tajuk yang kita bincang ini ha. Siapa ada buku tu boleh buka Tajuk dia nya kita dah bincang tentang siri yang lepas sifat Dajjal Besar orangnya Warna dia kemerahan Sambung yang kita pada kali ini iaitu Halul Masihid Dajjal Al-An ha. Soalan kita nya di mana Dajjal sekarang? Ada ke tak ada? Dia sudah wujud ke tidak wujud? Kalau ada, di mana engkau? Wahai Dajjal ha, Tulis di sini Warada fis sunnatin nabawiyah Bayanu hal masih Dajjal an Telah terdapat dalam sunnah Nabi SAW penjelasan Yang menceritakan tentang keadaan Dajjal sekarang Learning seperti berikut. Ha, tanda ni pelajar, yang pertama annahu hayyun al-an. Dajjal sudah ada sudah hidup sekarang. Ada dah dia. Dia sudah ada. Berdasarkan kepada hadis, hadis Tamim Ad-Dari yang panjang. Contohnya ada kita rait gha ni buka muka surat 218. Kisah yang ke-44 ataupun 218. Dalam ni sudah ada cerita Tamim Ad-Dari. Panjang situ Bila Tamim pergi jumpa Dajjal, kan dia jumpa dengan hayawan dabah yang binatang bulu panjang, tak tahu ekor, tak tahu tak tahu apa ni depan belakang, bulu dia banyak dah. Akhir sekali dabah ni bawa dia pergi ke ke satu bangunan gereja. Di situ Dajjal sudah diikat. Terbelenggu di tengkuk dia dengan rantai. Bila dia tanya-tanya Maka Dajjal pun cerita Wa inni Dajjal kata Mukhbirukum anni Aku nak beritahu kepada kamu siapa aku oh. Ini anal masih Aku ni masih Dia tak kata Dajjal, dia kata dia masih Sebab dia berjalan timur barat Waktu dia boleh keluar, dia akan pergi ke utara selatan Timur barat, dia, dia berjalan cepat Mas'hal arda mana dia boleh Muka bumi ni dia boleh pergi gitu ya Wa inni ushiku an yu'zana li fil khuruj Sudah hampir Masanya untuk diizinkan aku keluar Ke atas ini Pergi menjalan Maknanya akan lepas belenggu ini tak lama lagi Lama tak lama pun 1400 tahun Dah tak lepas-lepas lagi tu hmm. Rawahu Muslim Maknanya yang pertama Dajjal sudah ada Hidup Yang kedua di mana tempat fi jaziratin min juzuzil bahri sebuah pulau daripada kepulauan di tengah laut ha, di mana wallahu alam sebagaimana hadis nabi sallallahu alaihi wasallam oleh tamim ad-dari lagi dia kata haddasani annahu rakiba fi safinatin bahriyah tamim kata dia mengembara di lautan bersama 30 orang daripada kabilah lakhmin wa juzam daripada yaman sebulan dia dilambung oleh ombak akhirnya dia tersadai di sebuah pulau ha, sampai ke pulau dekat dengan maghrib syam tepat dekat dengan matahari jatuh dia pun masuk di pulau tu bila masuk pulau jumpa dengan dabah yang apa ni bulu panjang kemudian dia pergi jumpa dengan dajah di pulau itu mana duduk pulau pulau mana wallahu alam kalau tidak ramai orang pergi je di pulau mana kita kata tak tahu Yang ketiga Keadaan dajah Muqayyadun biwasaqin syedid min hadid Dajah telah diikat Dengan rantai besi Tangan dia terbelenggu di tengkuk Mana tangan dia ikat di tengkuk gini Dan di pinggang dia sampai ke lutut juga diikat Mana dajah cokoh gitu ya Kena ikat Aha, lebih pada orang panggil apa ni cerita yang orang ikat orang dulu guan Dajjal tu ikat di tengkuk ikat di lutut pinggang dia dengan rantai besi tak ada lagi kata tamim dalam hadis yang soha ni Dua muslim faiza pi bila kami masuk dalam gereja tu faiza pihi a'zamu insan raainahu kami tengok seorang manusia besar dia punya body sedang diikat dengan rantai yang kukuh ikat dengan besi kuat dua tak apa ni dua, dua dua, tangannya terbelenggu di tengkuk dan di antara dua lututnya sampai ke buku lali Ka'bai baina rukbatihi ila ka'bai bil hadid maknanya lutut dia dengan dengan beti tu ikat dengan besi juga tak gerak dajar pakai duduk situ ya hadal hadis rawahu muslim fi kitabil fitani wa asyratis saah babu qissa jassasah jassasah tu hak tadilah Hak, hak bulu tu jasa -sah. Kemudian dajalnya duduk dalam dalam bangunan yang diikat. Selesailah kita jumpa dah cari dajal sudah hidup di sebuah pulau dibelenggu dengan besi. Habis. Tamatlah kita cerita. Sekarang kita berpindah kepada tajuk Amaratu Khurujil Masih Dajjal. Tanda-tanda dajal nak keluar. Ha, tengok molek. Ada ke zaman kita ni darjah keluar ataupun zaman lain kita kata wallahu alam kita tak tahu. Bila darjah nak keluar jangan bermudah-mudah dengan Dajjal sebab sudah lama cerita ini sudah ada. Dengar cerita. Ja'atil ahadisu bi zikri amarati khurujil dajjal Telah tersebut adalah hadis-hadis yang menyatakan tanda-tanda keluarnya dajjal. Yang pertama annan anna nakhla baisan la yusmir pokok-pokok tamar di baisan baisan ni satu tempat tanda ni belajar tak berbuah baisan pokok tamari ni kering tak buah di mana ke baisan madinatu syamali palestin Ah, satu bandar di, di, apa ni di utara palestin di sebelah janub selatan buhairah tabariyah Buhairah ni macam orang panggil macam tasik, tasik tawari. Di tepi dia tu ada kebun tamar Baisan. Ber, eh, tu, di antara kebun tamar Baisan dengan Buhairah Tabariah tu 25 km. Dan jarak di antara dia dengan Baitul Maqdis Aqsa 120 km. Yang penting kawasan ni kawasan Palestin lah senang. Kita kata Palestin lah ni kak mudah sebut kan kawasan Palestine Sebagaimana hadis Tamim kata di antara dialog di antara Tamim dengan Dajjal dia kata akhbiruni an nakhli Baisan. Cerita kepada aku pokok tamar di Baisan itu apa cerita? Qulna an ayyi sya'niha tashkhi Mu nak tanya tentang apa pokok tu? Dia kata aku tanya hal yusmir pokok di Baisan berbuah atau tidak? Qulna na'am, masih ada buah. Kenapa? Dia kata ama innahu yusiku an la tusmir. Hampirlah pokok ni akan tak ada buah. Kejap lagi dia kering tak ada buah. Hadal hadis rawah Muslim. Seorang pengembara nama dia Yaqut, Yaqut ya aliqaw Yaqut al-Hamawi mati pada tahun 626. Yaqut al-Hanawi, Hamawi ni dia ada sebuah kitab nama dia Mu'jamul Buldan. Ada beberapa jilid kitab ni. Semua tempat dia mengembara lagi dia akan tulis cerita. Yaqutul Hamawi ditulis Mu'jamul Buldan ataupun maklumat yang dia tamu tentang cerita macam geografi gitu dia tanda. Dia kata alamat ini alamat kata uh, pokok tamar Baisan tak berbuah ni sudah berlaku sebelum 800 tahun dulu. Ha 800 tahun. Yakub ya, kata dia mati tahun 626, lah ni 1444. Berapa jadi? Qad ra'aituha ya, miraran. Yakub kata aku pergi beberapa kali ke Baisan, falam ara fiha ghaira nakhlataini hailataini. Aku tengok dua batang pokok yang ada tak berbuah. Orang lain kering. Maknanya kalaulah pengkaji-pengkaji ahli-ahli konspirasi teori pencari dajal ni nak buat alasan kata law ni dah nak keluar yakub kata dia dia mati tahun 626 800 tahun dulu sudah tak buah dah pokok tu mana lama dah ha jangan ha, duk mudah-mudah lah duk main teori ni ha, yang bermudah-mudah di kita bermain teori ha, di manakah dia uh, apa ni bisan tadi satu pokok di Bisan tak berbuah ha, sekarang ni tak berbuah, kering dah, nanti kita tunjuk gambar ni gambar dalam buku ni ada dalam buku arak ni ada gambar dia pokok sudah tidak berbuah, dia kata kering dah pokok tu ada pokok pokok tamar tu, jadi tak buah senyap gitu kena cari buku ni lah yang kedua zahabu ma'i buhayrah tabariyah air di tasik tabariyah akan kering wa ma uha qallal an sekarang la ni tasik ni tak banyak dah air kering wa huwa fi nuqsan kata syekh buhairah Tabarian duduk di syamal palestin duduk di utara palestin dekat dengan bukit jolan orang Melayu kata bukit golan jo arab kata jaulan bukit jolan jauh dia daripada palestin 150 km dia juga duduk di sebelah apa ni Syamal Baisan jarak dia 25 km. Ha, maknanya Tabariyah dengan Baisan 25 km dengan Baitul Maqdis 150 km. Hadis hadis tamim tadi dahjar bertanya tanya? Akhbiruni an Buhayrati At-Tabariyah. Eh hey, apa apa khabar Tasik Tabariyah? Ну apa apa khabar? Kami tanya dia, mu nak tahu apa? Dia kata ada air lagi. Sahabat-sahabat kata kasirul ma, banyak air. Air dia banyak dalam. Qala dajjal ama inna ma hayushiku an yazhab. Tak lama lagi air dia kering. maknanya bila air air dia kering, maka pada ketika itu dajjal akan keluar. Nak tunjuk gambar pun apa tak jelas harap, Kau jelas ke? Eh? Boleh jelas ke? Tengok dalam ni lah dalam ni lebih jelas kat Ha ni. Ni dia panggil Buhairah Tabariyah. Apa? Kau kenal tak? Ha, Buhairah Tabariyah tu atas ni. Bawah dia tu bisan. Dekat-dekat ya dia duduk main stopok pok dia tu. Ha. Ha, jadi gitu dia. Ini dia satu. Kemudian dia punya uh, air dia nya ah oh ni syekh ni dia, dia, suruh orang kita tengok ni ambil gambar gambar nak kering kan gambar apa ni pokok baisan tu dengan tabariah tu nak kering ada depan ni boleh mari tengok lah lepas ni gambar ni ha. kering ni buhairah tabariah air dia semakin orang, -orang panggil susu dah kering benar air tidak tidak banyak dah air pun ha. yang pentingnya dah jangan nak mari dah tu ok dah kita ada ada dekat-dekat baik kita pergi tengok lagi tanda-tanda kemunculan dajal lagi banyaklah dalam buku ni pada tuan Syekh kita ni dia bergambar dia punya plan peta tempat-tempat ni dia suruh orang pergi pergi cari ada satu lagi nama dia yang ketiga zahabu mai aini zughar zai غ Ain عين زغار ولا يزرعوا أهلها بماءها dia kata tepat mata air zughar kering orang tak boleh nak menanam di situ tak ada tak ada sumber air di manakah Ain زغار duduk di urdun di jordan duduk di berdekatan dengan laut mati ha dekat dengan laut mati nama tempat dia gaur as-safi gaur as-safi dengan bandar Karak Karak kalau lupa ni di, di, Jordan nama dia satu bandar nama dia Karak Kaf Ra Kaf Karak 27 km daripada Baitul Maqdis 85 km Ana alhamdulillah waktu muda-muda dulu mengaji tahun 90-an tu kita pergi tempat-tempat ni ni alhamdulillah waktu tu ana cuti cuti musim panah di Madinah Ustaz Abdul Latif kita duduk belajar di Jordan, jadi kita pergi join situ. Sewa kereta pusing habis Al-Qarab pergi. Tempat-tempat yang disebut di sekitar Jordan gitu, Palestin kita tak masuk. Pusing habis laut mati kita tengok. Ini tempat-tempat sebut nama tu nampak lah Karak ni betul-betul macam karak kita juga Naik bukit, gitu nak jalan lagi Comel di Jordan kalau ada orang ada masa lah Contohnya kita nak pergi umrah ke Nah, buat umrah duduk Mekah seminggu, tiga hari di Jordan, melawak cukup. Jordan ni tak besar negara dia. Tidak besar sangat. Hmm. Tak luah. Boleh ya kita ramu tengok. Jadi dalam hadis uh, Tamim tadi dia bertanya. Daja tanya, "Akhbiruni an aini zughar." Mucita pada aku ain zughar di apa dia? Jadi sahabat tanya, "Apa dia sebab?" Dia kata, "Hal yuzra, hal yazra ahlua? Adakah orang boleh masih lagi boleh bercucuk tanam dengan air dia amat air di zuhar qulna nanam kasirul ma banyak lagi air masih lagi uh, penduduk di kawasan itu masih lagi bercucuk tanam dengan air zuhar jadi dajah tu mana kalau air tu banyak lagi lambat lagi dia boleh keluar gitulah seolah-olah macam kita duduk di hospital lah kali ni tak so. Dia tanya berapa hari lagi nak habis. Dak, kada tu kata ada lagi, lima botol lagi air nak keluar. Jadi dajak pun dia tahu. Dia duk tanya okay? bila ke waktu kering ini sebab dia pun letih ke ni main duk belenggu gitu. Ha, penak nak, nak nak, nak, lari tubik dah. Orang kata dajak nak lari tubik daripada daripada belenggu dia tu nak pergi kacau orang. Kata Syekh Abdul Haq Ad-Dihlawi rahimahullahu taala Uh, Dehlawi ini meninggal pada 1052 Hijri Dikata Zughar Qaryatun Bisham satu, satu kampung dalam Syam Syam ni kalau kata bumi Syam Ordon Palestin Apa nama sebelah dia tu Lubnan itu ada Kawasan itu kawasan Syam Bumi Syam dia panggil tu Wa biha ainun Di sana ada mata air Ra'uru ma'iha Banyak air dia kata Banyak air Apa ni Apabila hilangnya air dia ni Alamatu khurudid jajal jajal menjadi tanda dajjal nak keluar. Nasallahu alaihi wasallam kita minta selamat Allah Taala daripada dikacau oleh dajjal. Dia kata Muhammad Al-Bashari seorang penulis dalam buku dia Ahsanut Taqasim fi Ma'rifatil Aqalim. Maknanya pembahagian yang elok untuk mengenali benua-benua dunia ni. Oh nama dia nama dia, penulis dia Muhammad Al-Bashari Mati pada tahun 380 Dia kata Zughar Baladun Qatilulil lil Siapa dia masuk kawasan ni Ramai orang mati Apa ni orang yang asing masuk kawasan ni Akan mati situ Radi ulma Air dia tak elok Dengan <laughs> kata-kata nakar <pening> Wa man abta'alihi malakul maut Fal ilaiha Siapa dia rasa malakul maut lambat Mari jumpa dia Gilah ke tempat negeri ni Cepat mati situ Jadi masa tu orang ngenak kali dia dia sifat waktu dia gitu ya waktu dia tahu tu lepas pada tu aman cerita lain la arif fil islam ilaha naziran fi hadzal bab ha dia kata aku tengok aku tak tengok dalam negara negara Islam seperti kawasan ini yang cukup berbahaya dan aku tengok satu negeri wab wabiyah uh, aku tengok dah negara yang banyak babak tapi kawasan zura ni tidak aku panggil kawasan yang cukup berbahaya sahabat dia masuk kawasan itu mudah mati wallahu wala itu cerita al-bashari Kata Syekh Abdul Masin, pengarang kita ni kata, "Kallafna ahad as Aku dah tugaskan seorang yang dipercayai untuk bermusafir ke Baladi Zughar. Ha, Syekh ni kata, "Mugi boleh jadi orang Urdu lah, orang di Jordan ke sana." Dia kata, "Mugi siasat tepat ni, tepat hok tanda dajal ni." Dia tanya penduduk dia, "Di manakah At Ai Zughar?" Jadi orang tu pergi jadi uh, orang yang pergi ni pun ambil gambar dia kata suara mutaharika filem lah video ada dengan syekh tapi dia tak boleh dalam ni gambar video patut dia tak apa ni Q apa kod ni baru kita boleh scan yang tengok ah, di mana kat air dia kata mengikut maklumat sahabat dia yang pergi tengok tadi bi anna ayna zughar kanat qabla asyara sanawat mali'ah sebelum 10 tahun dulu penuh air cantik air dia orang yang duduk menanam orang yang duduk tiga wa ammal an pada tahun ini tahun gambar diambil ambil ni tahun 1443 fama uha qalilun jiddan tak ada air dah ha dekat dah dek kita ni dengan dah ni kau tak dekat, dekat dan orang kapu tu nama dia Ain Abatah Ain Abatah Manakah Zughar nah, Ain Zughar ni ada dalam buku ni dia tulis Ainu Zughar sebelah dia tu laut mati Bahrul Mayit ha, bahrul mayit sini Ainu Zughar mana dekat boleh pergi sekarang ni kalau kita pergi ke laut mati boleh sebelah laut mati tu nampak berdaerah Palestin sebelah tu sebab tu di baitul makdis sebelah tu ha, tu dia ni dia tunjukkan gambar-gambar tak ada air dah di Ainu Zughar maknanya dah jahat nak mari dah tu kan baiklah hadis-hadis tentang cerita ni diambil daripada mana? Diambil daripada hadis Tamim Ad-Dari. Ana tak nak ulanglah supaya tak panjang cerita. Para jemaah boleh baca dalam buku Kisah Ghaib muka surat 218 kisah yang ke-44 cerita ajasasah dan juga kisah tamim ad-dari. Baik, sekarang kita berpindah pula kepada soalan tajuk baru pula. Tajuk dia mata yakhrujul masih dajjal. Bila ke Dajjal akan keluar? Aha, sudah. Dajjal akan keluar bila? Akhbar al-Masih dajjal an-nafsi bi anna khurujahu qarib. Dajjal kata aku tak lama lagi akan keluar, akan dibuka belenggu aku ni tak lama. Masa tu, masa Tami begitu 1400 si, tahun lebih. Wa aqarra an sallallahu alaihi wasallam zalikal khabar. Nabi pun membenarkan apa yang dikatakan oleh Dajjal. Mana Nabi Nabi kata, "Yalah." Ha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita cerita tentang kata-kata dajal wa inni mukhbirukum anni na naja kata aku akan keluar tak lama lagi uh, tak lama lagi akan akan keluar daripada belenggu ini jadi di antara tanda-tanda dajal akan keluar iaitu lah fathu al-qustantiniyah apabila dibukanya Konstantinopel Konstantinopel di mana Istanbul sekarang ni. Istanbul itu nama dia Konstantinia ataupun Konstantinopel ataupun orang Arab panggil Istanbul. Istanbul. Tapi pembukaan kali ini berbeza dengan yang mula. La ghazuha faqat min <Sing> ghairi <Sing> fathilana. Maknanya dia pergi tak ada peperangan. Pakai takbir juga Boleh masuk lalu. Ha, nah, masa tu. Masa nak, nak kiamat, masa nak mari dajah ni. Untuk fakta sejarah, kita bincang sikit al qustantinia bahasa Arab ditulis baca bagi depan Qustantiniyah lah kalau bahasa ko ko orang putih ni nama sekarang terkenal dengan nama Istanbul Istanbul kalau Arab ditulis dengan ta Istanbul nah ha, gitu Istanbul Istanbul ni ambil daripada mana nama Istanbul dibina oleh seorang yang bernama Istanbul bin Tom bin Timawas. Dia tengah duk bina bang, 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 bang itu bandar ni, dia pun mati, tak ada siap. Kemudian anak dia sambung. Anak Konstantini, anak Istanbul sambung. Tadi oleh kerana anak dia, dia anak dia mengenangi jasa pak dia, maka dinamakan bandar itu dengan nama Istanbul nisbah kepada Istanbul binti binti Mawas. Ayah kepada Konstantin. Kemudian yang dinamakan dengan Konstantinia dinisbahkan kepada pengasas Daulati Rum di kawasan itu. Romawi jadi ketua dia tu letak nama dia Konstantin. Alhamdulillah setelah dibuka oleh Muhammad Al-Fatih pada tahun 857 maka dinamakan tempat ini dengan nama Islambul Islambul ha Jadi Madinah Islam dia kena bul tu kena ada Istanbul mana bandar, bandar Istanbul Yang ini jadi Islambul kemudian pada tahun 1350 Hijri ditukar nama dia kepada Istanbul ha, jadi Istanbul lalu tu Pembukaan dia dua kali, anda ni pelajar. Pembukaan yang pertama dibuka oleh Muhammad bin Murad bin Muhammad Khan yang terkenal dengan nama Muhammad Al-Fatih pada 857 tak, Mi uh, tahun itulah. Dia tulis ke Arab ni. Tahun berapa? Muhammad uh, sambu masuk. Yang pentingnya bulan Mi. Itu kali yang pertama dia buka. Uh, al fathu, berlakunya peperangan yang begitu besar. Peperangan yang begitu besar. Tapi tanda itu bukan tanda keluar dajah. Sebab awal lagi. Tahun 857. Lalu ni 1444. Tak keluar-keluar keluar lagi dajah. Tetapi itu adalah pembukaan yang pertama. Kata al mulla Al-Qari yang mati pada tahun 1014, Konstantinia tuftahu bil qitalil kasir. Dibukanya bandar ini dengan peperangan yang begitu besar. Uh, adalah hadisnya, tapi hadis itu tidaklah kuat dan sanak dia. Dia kata, La tuftahanna Al-Kustantinia. Akan dibuka Konstantin Ni'mal amir amiruha. Ha. Sebaik-baik amir yang buka Palestin ini, amir yang eh, buka Konstantin ini, amir yang pemimpin dia. Tu. Pemimpin dia. Ni'mal jais, sebaik-baik tentera-tentera dia. Jadi adalah sahabat-sahabat bila dengar hadis ini, pakak nak pergi. Nak, nak ni, nak jadi pemimpin terbaik, tentera yang terbaik. Tapi tak dapat. Tak dapat. Ada lagi. Di antaranya Abu Ayyub Al-Ansari, kubur dia ada di di Istanbul. Kubur dia ada di Istanbul. Alhamdulillah uh, ana pergi Istanbul pada bulan Mei tahun 2013, 10 tahun yang lalu. Waktu kita sampai tu nampak sibuk banyak bendera. Uh, rupanya akhir bulan Mei ni dia dia panggil hari ini pembukaan Konstantin. Sibuklah. Masa ana duduk di Allah apa nama lama tersebut ni Takwin Square apa benda ni hak pada macam kita kat dataran merdeka tiba-tiba FRU banyak FRU banyak ingat kan buat perarakan apa kita pun ai kata orang okay, nak belagak kali ni FRU kuat ni tengok lepas tu kita balik But, esoknya nak terbang ke Madinah mana habis dah tempoh kita lawatan sampai di Madinah tengok dalam berita nasib baik kita keluar awal di Madinah rupa rupanya FRU ni tunggu geng-geng mabuk arak ni nak belarak menuntut dengan kerajaan Erdogan ni supaya membenarkan arak di dibebaskan seperti seperti damai atatu. Allahu akbar, akhzahu Allah. taala hina buah-buah gila mabuk arak ni. Jadi nasib baiklah kita lepas. Dia kata bila sabar ni orang kata nasib baik keluar daripada daripada Istanbul sekarang orang duduk demonstrasi di di padang tu. Woi, bahaya betul. Hati-hati jangan duduk pergi kuat-kuat kawasan bahaya. Jadi Alhamdulillah Sesalah kita katanya Konstantin Pada saat itu Lo ni boleh pergi balik Dan Alhamdulillah Baru sudah pilih raya Di, di Turki Erdogan yang masyur tu Hampir-hampir tewas Dia ngundi kali yang kedua Bener lah setakat ni Kita kata Alhamdulillah lah kalau tidak balik semula sekolah Turki zaman zaman, zaman Atatürk ah, penak kita nak ambil balik. Walau begitu pun nipis ya tu. Kemenangannya tidak kata besar benar. Tidak selesa mana lah. Kalau tidak kena ada kajian perpaduan gabungnya juga. Naiklah buat LGBT buat buat mabuk-mabuk ni pula ah, susah hati kita. Baiklah para jemaah cara ke zaman kita ni kita tengok hak adik pula. Yang mana yang pertama selesai dibuka oleh Muhammad Al-Fatih rahimahullahu taala Panjanglah ceritanya. Cerita macam mana jumpa Kubu Aibu Ayu Ansari ni. Tuan-tuan boleh tengoklah dalam kuliah kita hak lepas pengalaman berjalan ke ke apa ni rehlah kita ke Istanbul. Anda rasa video itu ada lah simpanan tu kena cari tengok. Kalau kalau di video kita ni Abu Anah Badani punya channel ni selepas 10 tahun kita kumpul video beribu dah YouTube tutup video. Tak tahulah penjahat mana report. Hilang terus kita punya kita punya video tu hilang. Hilang belaka kosong. Kita kata jazakumullah khaira kepada akhuna Haji Mazlan yang berusaha dia simpan semua video masuk balik tapi gitulah adalah hak hilang-hilang tu. Ha. Baik. Sesahab pembukaan Palestin selesai. Sekarang ni hak jadi tanda kiamatnya bila pula? wal maratu wal marratu saniyah, tanda keluar dajal dia kata satu tahu fi akhir zaman di akhir zaman akan dibuka balik konstantin istanbul akan dibuka balik bila jatuh wallahu alam nah, tapi pilihan raya pun ni kekal lagi erdogan kita kata agak agaknya lambat lagi ada dajal keluar pembukaan kali yang kedua bukan dengan perang Tentera Islam nak mari Kepuk Istanbul Pakat takbir gitu Boleh masuk Tak ada peperangan dia kata wahazal fathu amaratun ala khurudi jadal pembukaan yang kedua ni menjadi tanda tanda apa tanda keluarnya dajal tak lama dah tu wa iza fathal muslimun al fi akhiriz zaman bit tahlil takbir min ghairi qitalin kharaja dajal jadi apabila kita dapat tawan dia dengan takbir, dajah pun keluarlah masa tu. Mana dalil? Dalil hadis yang pertama, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sami'tum bi madinati jan fil barri wa janib minha fil bahri. Pernah Nabi tanya sahabat, mu dengar ke tidak sebuah bandar satu kawasan duk di, di, daratan, satu sudut duk di laut. Mu dengar ke tak? Qalu na'am. Sahabat-sahabat kata, ya kita dengar dah. Ini Konstantin dah. Oh kalau kita pergi melawak, sedap. Lepas kita masa lagi masa lagi Istanbul tu naik bu. Alah tak ingat selap ke apa dia panggil. Oh, Turki ni. Naik naik dia punya kapal melawak kawasan tu. Pusing kota Muhammad Al-Fatih. Jadi sebaru sini, sebaru sini. Maka kata Nabi la taqumus sa'ah hatta yaghzuha sab'un alafan mim alfan min abani ishaq tidak akan berlaku kiamat sehingga 70000 orang Islam akan menyerang Konstantin. Faiza ja'uha nazalu. Bila dia sampai di Konstantin, mereka akan kepung dia, falam yuqatilu bisilahin wala yarmu bisamin. Tak ada peperangan, tak ada lontar anak panah. Qalu la ilaha illallah wallahu akbar. Pakak takbir. Bila takbir, kota Konstantin runtuh. Ha. Kemudian dia pergi pusing alik ni pula, tak lagi, utuh pula kotor di sebelah air pula. Kali yang ketiga takbir boleh masuk. Konstantin fayufarraju lahum fayadkhulu fayanghanam fayaghnam dia masuk Konstantin dia boleh ambil tawanan-tawanan boleh ambil harta banyak tengah nak bagi harta tiba-tiba dengar suara orang bertempik Inna dajjal qad kharaja. Oi, dajjal keluar dah. Ha, sudah. Habis pakat tinggal barang lari balik rumah masing-masing takut isteri dengan anak-anak gi ikut dajjal. Sebab Nabi sebut adalah hadis. Pada ketika dajjal mari, orang Islam tiga tu ikat. Anak dia ikat, isteri dia ikat. Takut puak ni gi ikut dajjal. Terpengaruh dengan dajjal. Oleh sebab itulah kita sambil hadis ni hadis ni uh, rawahu muslim. Jadi jangan hati-hati para jemaah sekalian. Hadis yang kedua Fayaftatihuna Qustantinia fa bainama hum yaqtasimun al-ghanaim ketika orang Islam sedang duk bagi ghanimah duk bagi ghanimah ni qad allaqu suyufahum bizaitun <tik> pedang-pedang dia kata di zaitun belakang masa tu tak ada kali minyak-minyaknya minyak kali sebab dia perang dengan pedang mula nih. Kapal terbaik, kereta kebal tak ada minyak tak terbaik habis dah pakar mapus set dia kata orang. Ha dia dia kata allakuna suyuf dia tak kata bana diqum. Nabi tak kata dia gantung senjata tak suyuf mana pedang. Atau pedang dengan mana senjata wallahu alam. Boleh jadi boleh jadi. Nak boleh jadi masa tu minyak tak ada. Kapal terbaik tak boleh terbang kereta kebal apa mapus maka orang akan perang dengan pedang mula. Wallah. Tengah duduk tengah duduk tengok harta-harta tadi Iz soha fihi musyaitan Syaitan pun mari Melau Innal masih qad khalafakum fi ahlikum Hei, dajah anak no kaca anak no, anak no minimun Faya khurujun Wazalika batil Kupanya Nyatipu di syaitan, tak ada Tak ada di dajah pun Faiza ja'u syam Kharaja, bila dia pergi ke Syam, ke Palestin Tiket tu baru dajah keluar Adin rawah muslim jadi para jemaah sekalian, kesimpulan kitanya beberapa perkara yang kita nak sebut. Kata Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala, dia kata Yuzanulahu ad fil khuruj fi akhir zaman ba'da fathil muslimina madinat ar-rum al-musamma bi Maknanya bermakna ini bermakna hadis ini menunjukkan bahawa Qustantin akan jatuh ke tangan Rom sekali lagi. Kemudian barulah orang Islam pergi buka semula, lepas tu baru mari dajjal. Wallahu alam kita tak berani nak kata bila tarikh. Sebab itulah ulama katakan kiamat ni hari tanpa tarikh. Tak tahu bila. Yang tahunya Allah Azza wa Jalla saya tahu. Karena itulah kita nasihatlah kepada para jemaah sekalian. Tak usah duk main konspirasi-konspirasi banyaklah. Ha? Nanti kita buat konspirasi teori tak jadi susah. Yang pentingnya fitnah dajal ni besar, kita akan sebut di akhir ni, fitnah dajal ni akan mari. Tapi hadis tadi sebut sikitlah oleh kerana dia sudah tersebut dari hadis kita bersebut bahawa bila dengar dajal mari, tentera-tentera yang duk sibuk dengan harta ni tinggal semua harta balik rumah. Leis sebab dia bimbang takut anak-anak dia gitu dajal. Ah ha, takut anak dia gitu turuk, turuk dajal. Maka pada Jumaat sekian hari ni kita hari ini kena berhati-hatilah. Anak kita, isteri kita, orang-orang perempuan ni dia mudah terikut dengan dajal. Terikut tak ikut? Eh mak Lah ni kalau orang, -orang mari bom. Dajal besar lagi baru dajal jilah baru mari. Dak. Royak kata awak ni sakit gini gini. Cayo selalu. Oh habis duitlah. Kata orang, -orang urut lengah. Gelar-gelar Cincin-cincin yang besar-besar tu bui ke bui ke, ke tepung orang ni. Ni mudah terpengaruh dengan dajal, bawa-bawa muslim, bawa-bawa perempuan ni. Jadi kena hati-hati. Anak-anak kita pun sama juga. Dok main dengan ke dajal kecil ni. Cucu dajal dok main dalam telefon ni. Dia panggil game. Ha ni pun dajal juga ni. Panggil tak dengar. Orang Azan wa tak hirau. Suruh mengaji Quran malah mau ambil telefon tepi. Ah, ha, ini dihasut oleh dajal, dajal kecil ni. Nah, anak-anak kita ni kalau nak dia ambil handphone, orang telefon, nak dia ambil, oh, mengamuk dia tengah main. Ha ni bala ni. Ini panggil dia panggil bala akhir zaman. Dajjal bapak tak mari lagi, anak cucu dajjal, dajjal jilah ni mari pun kita sudah pening. Kita sudah serabut. Kita sudah maka kita perbanyakkanlah doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala selamatkan kita insya-Allah daripada fitnah-fitnah dajjal. Nah, jadi apa sebab dajal keluar? Sebab apa dajal keluar? Di manakah tempat khuruj ad dajal? Ha nah, di mana tempat dia? Semua kita akan tunjuk dengan peta dengan peta dia. Insya-Allah kita akan bincang tentang dajal ini dalam siri akan datang, besok insya-Allah. Nah, sambung balik esok kuliah maghrib kita masih lagi dalam cerita sebab sebab dajal keluar dan di mana dia keluar mudah-mudah Allah taala selamatkan kita daripada fitnah dajal. Doa yang selalu kita baca di akhir solat jangan lupa. Ni dalam kad kita ni ada, Allahumma inni a'udzubika min 'azabil qabri wa min 'azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajal. Baca ke tak baca doa ni? Baca. Ha kena baca. Suruh anak baca, suruh isteri baca, suruh siapa saja kita sendiri baca setiap kali akhir solat jangan lupa baca doa minta berlindung, minta selamat dengan Allah Taala daripada dajal. jangan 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 berani-berani kita dengan dajal. Jangan cari dajal. Kalau dajal mari kita tak tahu kita menang ke ke kita jadi terperangkap dengan dajal wallahu alam. Insyaallah kita sambung dalam siri akan datang. Ghadan besok subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.